I got what? I got. My homies on my back. Hidup sentuh tali yang pantun no we do bang bang. Tak salah tanpa nak cari makan aku pun ada geng-geng. Jadi aku buat cara aku, ikut suka hati aku. Kekli got the juice, kena balu making move. Aku dah pernah tengok usaha dah macam-macam. Aku tak nak keluarga duduk bang. Lo tunjuk aku mana puncia akan aku daki naik. Ini masa tak toleh balik. Hemua cek oi mas kes barai lu gera ini banyak budak cakap tadi kasam nanti kamu siapa kita ada kiri ini ini kiri lapan kiri lapan you know kila saya minta tawa saya sangat terima kasih segala budak psycho bro ego makin blow. Oh, Zaz. Slow, you like your kill. Oh me, you wanna tag and kill easy, you gonna juice. Oh me, 35G, lain macam punya best. SDK, box ni coming best. Focus ni move, gorilla paling danger dalam ni zone. Follow ni move. Matt, where are you, Matt? Matt, kat mana, Matt? Matt. Amin. Bila nak keluar lagu baru? Dah lama lagi, soon, insyaAllah. Iya. Zaz, what up? What's good? Matt, where are you, Matt? Kamu sudah makan? Siapa ni? Terus makan. Rais, ku kumpul semua. Perlu ais, kami hidup benda war. Ku stress, bukan stereotype. In the case, kami hidup benda war. Ku rais, ku kumpul semua. Kenapa pakai kereta satu? Kami hidup benda war. Kenapa pakai yang sini? Bukan stereotype. In the case, kami hidup benda war. Sorry, the miscomment, Tak layan. Mek? Mek? Hello? Ah, di mana, Mek? Mau? Mek di mana? Bangsar. Bangsar di mana? Bangsar. Oh, Mek malam ni bertugas. Okey, kawan. Bertugas. Yalah, Mek bertugas di malam. Bertugas. Inspektor Mek ni, Inspektor Mek ni malam pergi mana, Inspektor Mek? Lepas ni jumpa Mamat. Okey, lepas dari birthday tu, Mek jumpa Mamat, ha? Boleh, baik. Baik, Inspektor. Hati-hati di jalan, Inspektor. Baik. Baik, Inspektor Mek. Inspektor Azmi. Gimana? Okay. Nanti Mek call lah. Okay, Assalamualaikum. Salam. That is Mek, my brother Mek. My brother Mek now is a cop. Kumerais, kukumpul semua. Untuk keluarga. Kecucutan statik menaik ke atas. Zas, baris bahaya yang tiada siapa boleh dapat cantas. Pergerakan pantas, gerak tempur dari bawah tiada pintas. Rendah diri ke bawah impian ku terbang ke atas. Amul waya ku naik ke atas. Takkan ku lepas selagi bernafas. Fakta ku lepas, kerja ku keras. InsyaAllah, rezeki ku luas. Aku definisi hasil bukti dari bermimpi. Facts, cita-cita ku tinggi. Wah, Zas. Silakan baris. Dari dulu iri hati tak jemu-jemu. Bye, peace.
ke bawah heat brush bazooka. Hey, what's up? Let's get funny like you, gotta go back. Bisa masuk ke dalam siapa? Okay. I'm from Sabah. I'm from Sabah also, but Oi. Kekik is the famous rapper in Malaysia. He's a famous group rapper. He bukan famous. Kekik is the best. Empathy. Sekarang kau fahami perasaan ini. Sekarang kau mengerti. Empathy. Oh, you Dior. Yo, sure, I want to see your Dior. Yeah, wait up. Oh shit! You wear Dior now? No. Oh wow! La vida to, la vida loca, kuma manyon. Bukan pembusa. Aku kan berhenti menyanyi bila sudah sampai waktu. One. Inside. I wanna go inside. I want. Inside the house. You buy me one. You belanja me one. Okay. Let's go. Jump guys. Nanti aku sambung. Hey. Ifza Razahira. Sekarang ku fahami perasaan ini. Sekarang ku mengerti. Yeah. Okay, sorry kecik. Let's go kecik. Kita dalam jap. Muat panggil sini. Kejap ya pun, kita kejap kan. Okay. Di sini okey api, kejap ya. Kejap guys.